Bagi membudayakan seni silat Kelantan, Kerajaan Negeri Kelantan melalui Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan TIC dengan kerjasama Pertubuhan Gabungan Seni Silat Warisan Nusantara Kelantan Waris telah menganjurkan Festival Silat Kebangsaan Kelantan 2017 bertempat di Gelanggang Seni pada 21 dan 22 April lalu. Program yang dianjurkan sebanyak 4 kali itu melibatkan 300 orang peserta dari 10 perguruan tempatan, antaranya Persatuan Seni Silat Lintau, Gayung Warisan, Gayung Tiga Kalimah, Gayung Ma'rifat dan Waris Kungah. Manakala penyertaan luar terdiri dari negeri Pahang, Terengganu, Selangor, Perak, Johor dan Kuala Lumpur. Kalau event macam ni kan, memang saya rasa memang terbaik lah. Kita tengok daripada semalam, macam semalam kan, tengok pertandingan seni, orang pun ramai datang kan. Kemudian minat masyarakat tu saya rasa masih ada sebenarnya. Kalau boleh kan kita buat masa lebih panjang daripada sekarang lah. Supaya orang lebih mengenal silat dan boleh mengenalkan seni. Sebenarnya itu penting sebenarnya. Dia kena lah tempat ni sebenarnya. Gelanggang seni. Jadi memang comel lah nak hidup tu semua. Jadi saya tengok semua pengguna silat dapat bergaul, bercampur dan juga mendapatkan tali silaturahim. Jadi kita dapat terus ke event ni pada setiap tahun. Jadi event yang besar lagi selepas ini. Muhammad Anizan selaku Esko Kebudayaan Pelancongan dan Warisan Negeri Kelantan berkata, program ini merupakan salah satu usaha untuk memartabatkan seni silat di seluruh Malaysia umumnya dan di Kelantan khususnya disamping menjadi satu keunikan dan tarikan pelancong ke negeri ini dengan bertemakan Kelantan di hati. Inilah satu-satu tempat yang kita ada persembahan kebudayaan Kelantan 3 kali seminggu. Sama ada di Kebarat, Wayang Kulit, Rebana Kertuk, Gasing Terbang, Gasing Pangkep, seni silat dan lain-lain. Inilah tempatnya. Kita juga objektif memperkenalkan tradisi, budaya dan warisan Melayu Kelantan dan antarabangsa untuk mengangkat seni budaya, seni silat ini setanding dengan meletakkan setara dengan seni bela diri yang lain di seluruh negara kita, malah di dunia ini. Menjadikan negeri Kelantan sebagai destinasi yang wajib dikunjungi pada tahun 2017 memberi peluang kepada pesilat-pesilat untuk mempamerkan seni persilatan mereka kepada umum, memberi pendedahan kepada semua tentang seni persilatan Melayu yang ada di negeri Kelantan dan juga di Malaysia ini, menaikkan imej negeri Kelantan dalam sektor pelancongan melalui pelaksanaan program-program peringkat antarabangsa serta menarik lebih ramai pelancong tempatan antarabangsa datang ke Kelantan dengan bertemakan Kelantan di hati dan I love Kelantan. Majlis penyampaian selempang kehormat mahkota Setia Seri Pendekar Kelantan kepada Muhammad Anizam ia membawa gelaran Bapa Pelestarian Pembangunan Seni Silat Kelantan atas jasa dan bakti beliau dalam menaikkan dan memartabatkan seni silat di negeri Kelantan. Terdahulu, majlis penyampaian cenderahati disampaikan oleh Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan diiringi pengurus TIC Kelantan. Turut diadakan pertandingan seni silat jatuh juara antara juara yang telah disempurnakan oleh Timbalan Menteri Besar Kelantan dan juga perarakan festival sejauh 1.33 km sekitar Bandar Kota Baru.